إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisa'a wa attaqullaha alladhi tasa'adu nabihi wal arham inna allaha kana alaikum raqiba summa Minta maaf sahabat-sahabat, tadi kita telah buat live dan live itu interrupted saya, ter, saya, tertekan butang padam hmm. Saya tertekan butang padam, jadi uh, sekarang ni kita buat live uh, semula insyaAllah Sahabat-sahabat yang hadir mungkin boleh tolong komen suara saya dengar dengan baik ataupun tidak. Suara saya dengar dengan baik ataupun tidak ataupun masih ada masalah buffering dan sebagainya. Kalau ada buffering ataupun gambar tak clear ke, tolong maklumkan kepada saya. Saya nak betulkan technical issues sekiranya ada. Sekiranya ada. Ya, iya. Hari ni kita nak bahas sikit berkaitan tentang uh, Ustaz muda Saya dah berapa kali dah sebenarnya. Uh, dah berapa kali dah sembang <coughs> pasal Ustaz Budak ni. Tapi kali ni saya rasa, saya kalau boleh nak bagi final issues lah kepada Ustaz Budak ni. Tapi itulah eh. Eh, dia ni hampir setiap hari duk buat benda yang sama. Hampir setiap hari buat benda yang sama. Asalnya sudah sepatutnya untuk kita memberikan uh, isu, memberikan uh, apa dia, ulasan yang sepadu-padunya untuk Ustaz Budak ni eh. Ustaz Budak ni. Nampak macam budak-budak sangat ni. Eh. Tapi yang orang duk dengar dia ramai sungguh. Okey, standard volume. Mantap. Ajak debat tak mai, ajak debat mai. Pedih tau, sat budak ni. Aduh. Kita nak test sikit jap. Uh, kalau sahabat-sahabat dengar suara ni, sahabat-sahabat maklum dekat saya eh. Jap saya nak bagi video saya sendirilah. Saya tak ada kena copyright. Kalau dengar suara jap lagi, Maklumkan saya sekejap eh. Saya buka video dulu sekejap. Mana video saya? Okay. Okay. Cuba komen dengar suara ataupun tak? Cuba komen dengar tak suara ini ataupun tak? Dengar tak suara Ustaz Budak ni? Eh? Dengar tak sekarang? Saya pun nak try dengar. Keluar tak suara ni? Nak dengar juga suara ni ada ataupun tak? Dengar tak suara ini ataupun tak? Dengar tak suara Ada pula dah. Ada tak suara? Ada Suara Ustaz Budak ni. Ada? Dengar tak suara ini ataupun tak? Dengar tak suara Ustaz Budak ni? Ada? Tak suara... Oh tak ada lah. Tak, suara... oh, tak ada lah. Tak, suara... tak ada, ada. lah suara ni. Macam mana patutnya ada ni? Oh, patutnya ada ni. Sekejap saya -sejak. Satu Satunya ada ni. Tak apalah. Tak ada tak apa nak buat macam Kita play dekat phone saya lah. Macam mana cadangan sahabat kita ni. Letak dekat mic dengar insyaAllah boleh. Sahabat-sahabat, hari ni kita nak bagi live reaction sikit untuk Ustaz Budak ni eh. Sebelum tu kita dengar dulu apa yang dia kata, apa yang dia sebut insyaAllah. Aduh, hari penat kita lah. Saya cukup penat lah benda-benda macam ni. Hmm. Kita kadang-kadang ni, kita malah nak sebut pasal isu orang secara personal ataupun orang tu terlalu banyak tapi apabila ada seseorang tu dia ni jenis duduk sebut ikut suka hati dia saja, Duduk main mulut dia saja sampai uh, menyebutkan perkara tu dengan menyebutkan sesuatu itu seolah-olah agama berpandangan seperti itu sedangkan tidak sebenarnya seperti itu, menyebabkan kita perlu meluruskan hal-hal seperti ini. Saya minta maaf juga sahabat, -sahabat. kalau Uh, gambar saya tak berapa nak lawa atau sebagainya sebab internet saya memang tengah problem sekarang. ah, tu. Bidat isblok kata ustaz budak tu dah melampau sejak zaman tok guru. Zaman tok guru ada kes eh. Sebab isu dia ustaz budak ni baru ni dia sebut dia kata baru ni dia sebut dia kata kita dengar dia kata ni memang melampau eh. umar lah tu tu eh. Oh, oh, nah, ilmu tu dia mari. Suara, insyaAllah. Sekejap, ya, saya kuatkan suara. Mereka sahaya yang menghebat salah nak Aku Apa orang yang Kita ulang balik, eh. Ya. Dia sebut apa, eh. Ya? Kita ulang balik, dia sebut apa. Saya minta maaf, eh. Ya. Gambar kurang cantik malam ni. Mereka dia, Muhammad. Dia ceramah, dia kata satu dia kata dia ceramah ni serupa Habib Umar. Ha, kira dia macam Habib Umar lah. Apa dia cerita? Ilmu, dia mari lapang, Ilmu datang tanpa dia perlu belajar. Ha, dia nak kata dia tu standard Habib Umar. Habib Umar aku tak mau cerita sebab yang ni bukan Habib Umar cerita kat dia ataupun dia sedang bercerita tentang Habib Umar apa biar bi yang tu ya bi. Ha, dia bukan isu Habib Umar. Sekarang ni isu dia nak kata dia ni adalah seorang manusia yang dapat ilmu tanpa mengaji. Tanpa mengaji. Dapat ilmu tanpa belajar. Saya duk fikir you all you all saya rasa ustaz ni dia duk sangka dia ada ilmu lah dunia. kot. Ha, saya duk rasa lah supaya dia boleh boleh apa boleh um, boleh bagi satu dawaan sehingga orang boleh percaya dia racun orang untuk orang percaya bahawa dia ni ada ilmu yang cukup besar. Ah, ha, memang gila dia ni. Oh. Oh dulu dulu dia pernah kata uh, Tok Guru ni Aziz serupa Nabi eh. Oh memang merapu dia ni. Tapi dia kata tu satu kenyataan dia tu cukup ganas. Sebab dia kata aku dia ni boleh dapat ilmu tanpa mengaji. Boleh ilmu tanpa mengaji. Yang ni yang ulama kata ni. Kalau hantar mengaji dengan Tok Guru, hantar mengaji dengan setan. Yang ni lah yang dikatakan yang dikatakan dan dimaksudkan dengan tak berguru, hang berguru hang dengan guru hang adalah setan. Yang ni yang ulama-ulama dok kata tu. Kalau hang mengaji dengan buku, maksud hang untuk guru untuk kepada buku lah. Tapi kalau sekadar buku susah juga. Mungkin ada beberapa perkara yang hang tak faham. Hang kena pergi rujuk untuk guru juga. Tapi dia ni ustaz budak. Saya rasa tak layak pun kita panggil dia ni ustaz. Tapi dia ni dok pi kata bahawa dia ni dapat satu ilmu yang gila punya hebat. Iaitu ilmu yang boleh bercakap sesuatu ilmu tanpa dia mengaji ilmu tu. Kalau betul dia ni, dia memang hebat macam tu. Saya nanti kita kena buat pembuktian untuk dia ni. Kita buat satu benda, kita kata mungkin uh, apa dia buat ujian usul fiqh ke, buat ujian uh, fiqh mazhab syafi'i ke, kita suruh dia syarah kan kita suruh dia syarah. Ha, kalau dia betul tiba-tiba dia tak mengaji tiba-tiba kitab berkenaan dia hapai semua. Kira betul lah tu. Dia dapat ilmu betul daripada Tuhanlah. Tapi aku rasa memang dia ni mangkuk betul lah. Ha, memang dia ni merapu semua. Kita dengar lagi. Ilmu sendiri pula ayat mana, mana Quran. Oh dia. Dia kata apa? Hang bagilah mana ayat Quran mana, bagi hadis mana dia boleh sebut. Dia kata bagilah mana ayat Quran pun, bagilah mana hadis pun, dia boleh sebut. Ah, ha, dia tak boleh sebut. Uh, dia boleh sebut. Memang gila. Kan yang kita tahu bahawa apa yang dia sebut sebelum-sebelum ni, dengan hadis palsu, bahkan dulu dia pernah cerita bahawa Imam Ghazali tu, Rasulullah Alaihi Wasallam dia benda yang paling dia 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 menyesal ataupun dia sedih sekali adalah sebab tak boleh jumpa dengan Imam Ghazali. Dia pi kata yang tu sedangkan dia dah buat hadis palsu. Dia cipta hadis palsu. Dia bohong atas nama Nabi. Dia kata dia boleh boleh tahu hadis-hadis Nabi tapi dia tak tahu ke satu hadis yang mutawatir yang semua sahabat Nabi tahu. Yang kita pun tahu man kadzdzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang bohong atas nama aku dengan sengaja maka tempat dia adalah di dalam api neraka. Tempat duduk dia ada kat api neraka. Dia dah dia dah beli seat. Dia dah ada seat dia dekat dalam api neraka. Dia tak tahu ke hadis tu. Tapi dia pi duk kata dia kata aku de, aku hadis mainlah hadis mana pun aku boleh cakap. Muka sahaya kamu hebat sama. Mun kali salahnya aku mun moyak siapa nak lagi nak Oh dia. Bahkan dia sebut lagi bahawa dia boleh tahu apa yang kita nak cakap. Oh, hebat Ustaz Budok ni. Ajaib Ustaz Budok ni. Gila ni. Tok Guru kita pun tak tahu benda tu. Kita pun tak tahu benda tu. Dia ni kata dia boleh tahu. Memang hebat dia ni. Dia ni kalau kita kata boleh meramal masa depan ni. Dia kira dia boleh meramal masa depan ni Ustaz Budok ni. Gila tahap khabar ni. ni pilih aku umur 12 tahun ni aku lebih daripada aku. Oh, ini bohong Ustaz. Ini mohon besar. Dia dua je. Kalau dia kata, dia kata Tok Guru ni Aziz kata. Dia kata Tok Guru ni Aziz kata. Dia kata. Biasanya orang lain kata ni. Ni dia kata sendiri. Tok Guru ni Aziz kata. Dia ni. Apa dia ustaz budak ni. Lagi alim. Lagi alim daripada Tok Guru ni Aziz. Gila sampai tahap apa ni. Ajaib tak ajaib memang pening tak bening ni kalau kita duk fikir ni. Dia kata dia lagi level lagi tinggi daripada Ni Aziz. Waktu tu pun dia baru umur 12 tahun. Sekarang dia 30 lebih tak silap saya. Kan? Waktu tu umur dia 12 tahun. 12 tahun lebih alim daripada Tok Wan Aziz. Kita andaikan begini. Yang pertama dia bohong. Yang tu tak mustahil. Sebab apa tak mustahil? Sebab cerita dia bohong ni memang dah bukti banyak kali dah. Sudah terbukti banyak kali dah dia buat pembohongan-pembohongan dekat meja ceramah. Yang pertama mungkin dia bohong. Yang kedua mungkin Tok Guru ni Aziz sebut yang tu. Sebab apa dia ni buat pandai sangat. Tung, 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 tung. Dia kata, kata hang lagi pandai daripada aku. Haha. Jadi dia malah nak berlawan dengan orang-orang buat pandai ni. Kita bagi cakap hang pandai daripada aku. So settle yang tu. Dan mustahil yang ketiga iaitu Tok Guru ni Aziz memang nak kata dia ni lagi cerdik daripada Tok Guru ni Aziz. Apa bodoh sangatlah Tok Guru ni Aziz ni kalau nak dibandingkan dia. Kalau dia kata dia lagi pandai daripada Tok Guru ni Aziz, maksudnya dia ni lagi cerdik lah. Tapi dia dah bagi contoh yang bodoh, akhirnya dia memalukan Tok Guru ni Aziz lah. Nak kata Tok Guru ni Aziz lagi bodoh daripada dia. Ini adalah satu penghinaan. Ini adalah satu penghinaan. Dan ini yang berlaku ni kepada Ustaz Budak ni yang famous sangat-sangat lah ni. Famous sangat-sangat lah Ustaz Budak ni. Aku pun tak tahu lah. View dia nampak boleh tahan juga. Ramai juga orang boleh tengok. Padahal isu kes dekat mahkamah ataupun kes dia tu pun tak settle-settle lagi. Patut kes settle dululah Ustaz. Patutnya waktu Kes settle baru dah. Barulah lagi kita sembang pun kita nak sembang. Ini kes tak settle lagi. Lepas tu pergi buat madrasah. Aku pun tak tahu pasal apa lah mak mak pak kita ni mak mak yang ada ni pergi hantar anak pergi masuk dekat madrasah syukriyah ni Pergi masuk dekat tempat ni sebab akhirnya dia akan memberikan fitnah kepada agama kita dengar dia kata apa lagi tolak jadi imam lupa tak apa tak tak tolak jadi imam tok guru pondok ni tok guru pondok apa dia tok guru pondok seorang tok guru pondok tolak dia jadi imam Tolak dia jadi imam nak tunjuk apa? Nak tunjuk dia ni lagi hebat daripada orang Aku tak tahu lah. Susah lah. Susah nak brain bro. Kita ni, kalau nak puji orang, kita mungkin nampak peristiwa tu, kita puji orang tu. Tapi tak ada lah kita ni puji diri kita sendiri. Sampai kita bagi dalil kita tak malu ke? Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih. Fa'illam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau hang ni jenis tak malu, buat apa? Benda yang hang suka. Allah ni kita nampak benda tu. Real benda tu berlaku. Cukup tak malu lah si apa Syamsul Zaman ni. Cukup tak malu dia. Dia nak pergi habar dekat orang bahawa dia paling bagus dengan dia pergi bagi dalil. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat, nombor lima. Aku paling bagus. Sahabat-sahabat, ini bukan perbuatan yang sepatutnya. Kalau orang tu kita kata ulama, ustaz yang bagus, dia tak akan sebut macam ni lah. Dan ni ni bukan jenis sebut dekat seorang ni. Dia tiap tunjuk ni ni. ni. Saya, saya tunjuk kat anda. Ha. Tengok dia punya dia punya gaya dia. Tengok gaya dia ni. Hai gaya dia ni. Ganeh ni. Ganeh ni. Ah oh, tu. Sekejap saya tunjuk gaya dia. Ah okey sekejap. Tengok gaya ni. Tengok gaya ni eh. Tengok gaya ni. Tu, tu, tu. Gaya ni siapa dia ni? Ini gaya tunjuk dekat kamera bang. Ini gaya tunjuk dekat kamera tu. Oh. Tangan macam tu. Maksudnya dia nak bagi tahu wahai dunia, hang kena tahu lah, kena tahu lah aku orang yang paling bagus. Allahu akbar. Gila gila. Ha. Dengar bahasa dia perkataan dia yang biasa kita dengar. Tuan-tuan yang mulia. Tuan -tuan yang mulia ha? Dia kata ni satu budak yang pelik. Nah, macam mana tak ada ilmu tak mengaji tapi bercacik lebih pada orang yang mengaji. Oh, Dia kata kepada Haji Lah. Ha? Lubuk tapah. Ha? <laughs> Nak kata dia ni orang yang pelik. Tak mengaji tapi dapat ilmu. Saya lah kalau orang yang tak mengaji dapat ilmu ni, dapat ilmu daripada setan. Dia tak akan dapat ilmu daripada Tuhan. Dia mesti mengaji sebab Nabi SAW dah sebut benda-benda macam ni. Kan? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimah. Menuntun ilmu itu adalah satu kewajipan kepada muslim dan muslimat. Ni Abu Hurairah. Abu Hurairah ni kira orang yang penting sampai Nabi doa bagi dia ingat tau. Sebab apa nak Nabi SAW doa bagi dia ingat sebab dia ni memang mai datang mengaji dengan Nabi sungguh-sungguh. Dia bukan tak main datang mengaji tapi tiba-tiba dah tahu apa yang nak disebutkan oleh Nabi SAW. Tak. Datang mengaji, main mengaji. Sahabat-sahabat Nabi main mengaji. Kalau tak boleh main mengaji, Umar dengan jiran dia bertukar hari nak mengaji. Dia ni lagi padu daripada Umar ni. Ni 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 pak cik ni. Ni ni pak cik ni. Pak cik mangkuk ni. Dia ni lagi lagi padu saya minta maaf saya sebut bahasa-bahasa kasar sikit saya minta maaf. Saya minta maaf saya sebut bahasa kasar sikit. Tapi yang ni saya geram sungguh lah. Cukup lah, cukup lah. Patutnya Facebook kena ban. Nama keluar dia, keluar apa dia Syamsul Zaman ni, keluar nama ustaz ni kena ban habis lah. Dia ni merosakkan agama teruk sungguh. Bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Kita tengok lah kali dia kata apa? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Memalukan ni apa pulak gambar. Eh? sekali lagi sekejap. Kita tengok video ni sekali lagi tak? Mana tu? You fight ibu. Keluar ni video ni. Ini bukan. Sekali lagi kita tengok. Kita tengok ada kawan-kawan pondok kita pun duduk keluar tahzir kepada dia. Tahzir kepada dia. Ha, kita dengar sekali. Ha, oh, okay. Kita mak eh. Kita, main, kita dengar sekali lagi. Tok Syekh ni kata apa? Allah SWT. Kalau dia tak boleh, dia akan camur. Mari tu sebab dia rumah lah sebab tu kan. Nah, ilmu tu dia mari dengan tokoh mengaji. Boleh naik tu ilmu mari sendiri. Mula rakyat tadi mana kau yang mana rakyat. Mula tak usah lah. Mula hebat salah. Mula salah dengan aku. Mula rakyat ke apa yang mula rakyat. Aku boleh rakyat lagi. Apa yang mula rakyat. Bila hari ni. Tuhu ni adik ni pilih aku umur 12 tahun sahaja. Tuhu ni Aziz yang temu budak lebih lebih halir daripada aku. Pernah tolak jadi imam semayah. Tuhu Aziz lah lupa apa tu alih. Tak mazhab tolak amal jadi imam semayah. Tuhu Aziz yang dia kata ni satu budak yang pelat. Macam mana tak ada ilmu tak mengaji tapi berkecek lebih pada orang ngaji. <laughs> Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aduh, jenuhlah. Yang itulah sahabat-sahabat, yang itulah yang kita pening sangat-sangat. Dan itulah yang berlaku dalam masyarakat kita ni. Ada orang yang jenis tak malu macam ni. saya dah sebut tadi. Dalam hadis 40, Imam Nawawi rahimahullah, disebutkan hadis, فَإِنْ لَمْ fast na'ma kalau hang ni rasa cukup tak malu hang buatlah apa yang hang suka hadis tu bukan suruh kita buat apa yang kita suka ha, tetapi hadis tu nak bagi tahu bahawa kita ni kena ada malu kena ada malu dan disebutkan hadis tu sebelum tu dia kata antara wasiat antara sunnah antara perkara yang dibawa ajaran nabi-nabi sebelum ni maksudnya isu cakap ke orang, ajak ke orang untuk malu ni, bukan Nabi Muhammad SAW saja ajak. Nabi-Nabi lain pun ajak untuk malu. Tapi aku tak tahulah si Ustaz Budak Syamsul Zaman ni, dia pergi mengaji dengan Nabi mana aku tak tahu. Tapi mungkin kita tahu lah tadi dia babak dia kata dia tak mengaji dengan mana siapa-siapa. Jadi kita nak buat macam mana ni? Kerajaan negeri kan saya rasa kena ambil cepat-cepat lah ni. Saya, saya rasa Jangan duk tunggu lagi dah. Kalau hang tunggu lagi, nak tunggu sampai bila? Ha? Nak tunggu lagi teruk lagi. Nak tunggu lagi agama ni lagi teruk lagi. Cukup-cukuplah. Biar membiarkan ustaz seperti ni duk mengajak. Si ada madrasah, madrasah syukriyah. Saya tak tahulah madrasah tu diiktiraf ke atau di, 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 didaftarkan dengan betul ke ataupun tidak. Saya tak tahu. Tapi ia telah membawa perkara yang buruk. Ada satu kenyataan daripada Ustaz Piyu Faiz. Saya nak baca dekat sini. Eh. Piyu Faiz. Ustaz Piyu Faiz kata apa? Eh, Sat. Oh, ni. Eh, tak keluar. Sat. Ah, tu gambar. Tak nampak pula. Okey, tak apa. Saya pergi nampak. Tak nampak, saya pergi nampak. Bukan susah. Ha, ah, tu dia nampak aku dah. Okey. Apa Ustaz Piyu sebut ni? Okey, kecil sikit. Ah, okey. Mana ada gambar tadi? Kita tengok apa dia kata. Saya yang tadi saya sebut, saya ulas sendiri. Tak ada saya nak pergi tanya kepada Ustaz. Pergi Faiz ke apa, tak ada. Ha, kita ulas sendiri berdasarkan apa yang kita tengok. Saya nak baca apa Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin sebut berkaitan tentang hukum tahzir. Hukum tahzir kepada Syamsul Zaman. Madrasah Syukriyah. Ha, ni tengok ni. Madrasah Syukriyah. Yang Madrasah ni lah ha, Madrasah Syukriyah ni. Sumbangan pembangunan pondok warga emas dan pejabat pondok. Madaraf, Madrasah Syukriyah. Ui, kos anggaran dia RM500,000. RM500,000. Mahal juga. Ha? Tak apa. Yang ni, bak, ni kita tak tepi. Eh? Madrasah Syukriyah. Eh? Ha, ni dia. Ui, nampak tu. People like this. Ada kawan-kawan aku like this juga. Lah. ni nampak ni. Abu Mash. <laughs> Alhamdulillah. Tak tahu apa siapa tekan like dari sini kan. Ha, eh, aku tak tahulah. Ah, tapi ni ada 15000 orang. 16000 orang lah. Ha, like dia punya page. 37,000 ribu orang follow this. Saya tak tahulah mereka follow sebab apa. Sama ada dua saja. Follow sebab suka ataupun solo follow sebab dia nak pergi hentam lagi. Ha, biasa macam tu. Siap ada nombor telefon ni. Tak tahu telefon siapa. Ha, nampak ni budak-budak kat sini ramai ni. Allah ya salam. Budak-budak ni. Budak-budak lagi Di sini ni. Allah ya salam. Tak apa kita tengok video dia sah. Tengok ni. Untuk makluman semua para pengikut live Tok Guru Ustaz Tuan Guru. Tuan Guru. Hmm tak apalah saya tak bagi takrif Tuan Guru ni orang yang ada yang ada apa yang ada pondok. Ah, dia ada pondok dia boleh budak-budak Tok Guru. <laughs> tak malu punya orang. Kuliah Maghrib dia tangguhkan malam ni sebab Tok Guru ada urusan. Oh ada urusan. Okey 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 okey. Aduh. Eh. Ni yang kawan saya upload tadi ni. Ha siap ada gambar dia sini eh ada BFP Ni BFP Siap ada gambar. Nampak ni? Jenis buh apa? Buh, uh, buh baju. Lepas tu pergi gambar. Haa. Ah, ni lah keadaan orang yang memang nak kepada. Nak kepada uh, kemasyhuran orang. Tu hati-hati Nabi SAW sebut tu. Ma'zi'bani ja'i'ani. Ma'bi'afsadi. Ma'bi'afsada minha kan dua ekor serigala yang lapar jaiani kemudian di, di ke satu gerombolan kambing tidaklah cukup dia membahayakan membinasakan melebihi seseorang yang mahu merosakkan agama untuk mengambil harta dan juga dan juga kemewahan harta dan juga dan juga kemuliaan hmm merapu dia ni Ustaz Ahmad Faiz, dia tulis ke, dia rasa ni dia admin admin saya tengok last kali saya kena tengok last kali betul ke dia tulis ah ha, dia tulis dia tulis eh Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin P Faiz sebut dia kata hukum tahzir tahzir ni ah ha, ni ni tahzir dia bagi takrif dah tahzir adalah memperingatkan umat dari kesalahan individu atau kelompok dan membantah kesalahan tersebut ah ha, tahzir ni dia dia advance eh tahzir ni advance sebab apa tahzir ni advance tahzir ni dia sampai ke tahap kepada isu peribadi. Saya ni biasanya tidak akan merujuk kepada peribadi. Saya sendiri biasanya tidak akan rujuk kepada peribadi. Saya bila buat kritikan biasanya tak rujuk peribadi, saya rujuk kepada kenyataan yang bermasalah. Tapi saya rasa sampai ke tahap ini Ustaz Budak ni, Ustaz Syamsul Zaman ni, dia ni perlulah kita ingatkan umat untuk jauhkan diri daripada dia. Kita kena ingatkan ni awak yang tengah buat live sekarang ni. Yang tengah ikut live sekarang ni. Kena ingatkan kepada orang-orang yang mungkin terpedaya dengan Ustaz Budak ni. Kita dah kena ingatkan orang daripada menjauhi Ustaz budak Syamsul Zaman ni. Dia dah sampai tahap tu. Yang tu kita sebut tahzir. Ha, Takrifan tahzir yang Ustaz Ahmad Faiz sebut. Tahzir adalah memperingatkan umat dari kesalahan individu. Ha, dia masuk individu. Ha. Yang ni dia masuk individu. Atau kelompok dan membantah kesalahan tersebut. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Allah Ta'ala kata, Wal Wa takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulai kahumul muflihun dan hendaklah ada di antara kamu satu puak yang menyeru berdakwah kepada kebajikan, mengembangkan Islam dan menyuruh berbuat segala perkara baik serta melarang daripada segala yang salah ataupun buruk dan keji dan mereka yang bersifat demikian adalah orang-orang yang berjaya fir adalah merupakan salah satu dari aman makruf nahi mungkar bahkan termasuk nasihat kepada umat nasihat agar mereka menjauhi kesalahan itu oleh kerana itu syugeo suyu, apa ni saya tak tahu ini bahasa lama-lama sayugia macam tulah kot mereka para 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 asatizah patu para satu je para asatizah melakukan tahzir ini agar umat menjauhi dari sesuatu yang menyimpang imam abu amr al-auza'i rahimahullahu taala berkata alaika bi athar alaika bil athar min salaf wa in rafadika uh, rafadika an-nas wa iyaka wa ara'i rijal wa in zakhrafu laka bil qawl apa zakhrafu laka bil qawl kan bagi kamu athar min salaf alaika bi athar min salaf wajib bagi kamu berpegang teguh dengan ilmu yang diwariskan oleh ulama ulama tarikh maksudnya alaika bi athar min salaf ambillah pegang teguh-teguh apa yang diwariskan oleh ulama-ulama terdahulu ulama-ulama salaf sekiranya walaupun manusia rafat kamu manusia menghalang kamu walaupun manusia menghalang kamu wa iyyaka dan hati-hati wa iyyaka ni maksudnya Han jaga-jaga awas -jaga. sungguh-sungguh hawah sungguh-sungguh wa iyyaka wa ara'ir rijal terhadap apa yang menyimpang wa ara'i rijal wa iyyaka wa ara'i rijal dan berhatilah terhadap yang menyimpang walaupun mereka menghiasi kamu dengan kata-kata berhati-hatilah kamu wa ara'i rijal yani wa ara'i rijal ni boleh jadi maksud ni juga adalah berhati-hatilah kamu dan Uh, berpegang jugalah boleh-boleh jadi eh, maksud kat sini juga berpegang jugalah kepada pandangan-pandangan daripada tokoh-tokoh ulama sebab ar-rijal boleh membawa maksud tokoh-tokoh. Ar-rijal ni boleh membawa maksud tokoh-tokoh. Uh, sekalipun di uh, kamu dibenci ataupun dibuang atau wa zukhruf zukhrufah daripada zukhrufah eh. daripada zukhrufah zukhrufah ni uh, apa dia benda yang Uh, uh, apa dia? Hiasan-hiasan. Uh, Sekalipun dihiasi kamu dengan kata-kata yang indah. ah Yang ni. Sekalipun dia cakapnya bagus. Tapi saya tak rasa si Ustaz Budak tu cakap bagus. Tapi daripada sudut dia punya pandangan ni memang hancur. Memang hancur. Amr bin Qais. Al-Mulai rahimahullah ta'ala kata. La zaygh. <laughs> Jangan engkau bermajlis dengan orang yang menyimpang. Zaygun. Menyimpang kerana akan menyebabkan hatimu juga menyimpang. Ha, duduk dengan geng-geng macam ni. Hang pun nanti akan jadi geng-geng macam tu juga. Ha, so hati-hati bang. Janganlah pula takut dibenci kerana mengatakan perkara ini. Al-Imam Ibnul Wazir rahimahullahu ta'ala berkata. Lau anna al-ulama'a taraku al-dhib An al min kalami al-khalq Lakanu qad adha'u kathiran Wa khawfu haqiran Allah ya salam Jika para ulama' tidak mempertahankan Kebenaran Lau anna al-ulama'a taraku al-dhib An -al haqq Kerana takut kepada kecelaan So cantik terjemahan dia eh Sekiranya ulama' ni Meninggalkan untuk mempertahankan Kebenaran disebabkan disebabkan takut celaan al-dhibni celaan kepada kepada uh, kepada dirinya celaan kepada makhluk min kalamil khalqi la kanu qad adaa'u katsiran sesungguhnya mereka telah mensia-siakan sesuatu yang mulia ataupun diorang ni dah buat uh, banyak kelompokan-kelompokan wa khafu haqiran dan takut kepada hakiran. Hakiran ni boleh maksud perkara yang remeh juga dan boleh juga maksudnya uh, takut kepada benda yang cukup-cukup cukup-cukup uh, hina. cukup-cukup ha, hina, hakiran. Dan kepada ustaz budak. Dan kepada ustaz budak. Ha dan kepada ustaz budak. Apa yang disebut dia kata janganlah pula membenci kepada mereka yang menasihati anda. Terimalah nasihat dan kembalilah kepada jalan yang benar. Al Imam Ibn Qudamah rahimahullah taala berkata, "Wakadakan salafu yuhibuna man yunabi bihum ala ayubihim, wanahnu laan fil ghalib abu ghadu nas ilaina man yarifna ayubana." Sesungguhnya para ulama salaf suka kepada orang yang mengingatkan kesalahan mereka, tetapi sekarang kita secara amnya membenci orang yang memberitahu kesalahan kita. Ha, yang ni, ni yang ini disebut oleh Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin. Sahabat-sahabat, saya rasa sudah sampai waktunya untuk kita tak boleh duduk diam. Kita sepatutnya memberikan kenyataan dan pernyataan kita. Kita ni orang yang banyak salah. Ustaz budak boleh salah, saya lagi banyak salah, Ustaz Piyu Faiz boleh banyak salah, Ustaz Nur Durus banyak salah. Untuk guru ni Aziz ada banyak salah juga ada salah sana ada, ada, ada sini tok guru tok guru kita pun banyak salah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kullu bunadi adam khataun wa kharul khata'in at tawabun. Setiap anak Adam melakukan kesilapan dan manusia yang terbaik di dalam melakukan kesilapan adalah orang yang bertaubat. Kita semua tak terlepas dari kesilapan. Tetapi ada satu benda yang kita kata teruk sangat. Iaitu perhiasan-perhiasan kepada seseorang untuk mengangkat dirinya menjadi ulama tetapi bukan dengan neraca ilmu. Kod kata-kata saya. Ini satu perkara yang cukup berbahaya sahabat-sahabat. Apabila ada usaha untuk mengangkat diri sendiri untuk angkat diri sendiri tapi bukan dengan neraca ilmu. Ini cukup berbahaya kepada umat. Sebab akhirnya apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apabila mati orang-orang alim yang geng-geng yang akan dijadikan rujukan ini adalah orang-orang yang jahil, orang-orang yang bodoh. Geng macam ni lah. Yang tak mau nak mengaji. Yang tak mau nak menuntut ilmu. Tak mau nak pi rujuk kita. Tak mau untuk berhadapan dengan Tok Guru. Tak mau untuk nak mendengar. Tiba-tiba aku ada super power. Yang mana super power aku ni hang tak ada. Apa super power aku? Super power aku, aku dapat pengiktirafan daripada tokoh-tokoh. Walaupun aku tak mengaji. Bahkan ada tokoh yang mengatakan bahawa Aku ini lebih hebat daripada dia dan aku ini adalah budak ajaib. Sangat pelik bin ajaib apabila orang ini menjadi uh, menjadi panutan masyarakat. Sangat pelik apabila kita mendengar orang menyebutkan tentang dia Ustaz Budak. Kalau zaman dulu dia lah. Saya pun di antara orang yang terpengaruh juga. Yang kata, oh, Ustaz Budak ni hebat, bagus. Saya duduk dekat Mesir tahun satu tu. Saya ingat saya, dia nak pergi Yaman tu. Waktu dia nak pergi Yaman tu, dia pergi singgah saat rumah saya. Rumah saya dengan kawan. Saya memang tak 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 tak, tak, tak cara dengan dia lah. Memang tak sembang, tak apa lah dengan dia kan. Tapi dia datang ke rumah saya lah. Datang ke rumah saya. Tapi itu yang berlaku lah. Orang nampak dia hebat, orang nampak dia bagus. Tapi orang tak mengkaji, orang tak buat semak. Hari ni orang cerdik-cerdik belakang. Ustaz-ustaz cerdik-cerdik belakang. Yang bagi tahzir kepada dia ni, bukan Ahmad Faiz Hafizudin saja. Bahkan ni Muhammad Basirun pun sebut dia kata ni, ni, ni. Saya tunjuk eh. Muhammad Basirun pun sama. Dia dia bawa benda yang sama yang Ustaz uh, Ustaz Piu Faiz bawa jugalah. Ha, mungkin Piu Faiz ambil daripada dia ataupun dia ambil daripada Ustaz Piu Faiz. Saya tak tahu. Tapi cumanya, dia pun bawa benda yang sama juga. Iaitu tahzir kepada Ustaz Budak. Tahzir kepada Ustaz Budak. Kita kena peringatkan sahabat-sahabat. Orang kalau dia mengajak tapi dia salah satu dua. Macam ustaz-ustaz kita ramai-ramai macam tu lah. Dia salah satu dua. Kita mungkin boleh betul kan. Biasalah bang. Satu jam hang kuliah. Dua jam hang kuliah. Memanglah. Ad, mungkinlah ada satu dua tu problem. Biasalah tu. Masalah-masalah teknikal. Mesti berlaku punya. Tapi kalau hang daripada awal sampai ke sudah hang nak bagi candu kepada orang, hang nak pi bagi racun kepada orang, Untuk nak pi kata hang lagi bagus kepada orang lain, lalu hang duk terma hang duk berkata, aku paling bagus, aku paling bagus, aku paling ajaib tetapi sepatah ilmu pun tak dapat, orang nak ambil apa? Yang hang bawa tak ada lain melainkan hang membawa kepada ketaksuban. Hang banyak taksub, hang bawa taksub. Ini yang berbahaya, sahabat-sahabat. Lepas tu, kawan-kawan kita, ustaz-ustaz kita pula tak mahu nak cakap banyak. Tak mahu nak pergi sebut, tak mahu nak pergi nak pi kata. Sehingga akhirnya, hari ni sampai dia pun boleh buat madrasah syukuriah. Boleh bawa, buat sekolah atas nama dia pula. Ini sangat-sangat berbahaya kepada kita, sahabat-sahabat. Ini sangat-sangat berbahaya. Saya nak baca sikit lagi apa yang sahabat-sahabat kita sebut. Ah, ni sahabat kita kata waalaikumsalam. Sudah sampai masanya untuk kita saling selamat menyelamatkan sesama kita dengan ilmu. Tanpa ilmu yang benar dan jelas, ia akan memesongkan pemahaman kita yang sebenar. Itulah yang terjadi kita ni kita ni dah duduk-duduk dalam caca marbola. Ada ustaz ni kata tu, ada ustaz ni kata tu, duduk peninglah dalam baktu sikit. Tapi yang lebih pening dan lebih bahaya apabila ada ustaz yang dia kata kita ni boleh sampai ke satu tahap yang lain. Iaitu mengambil ilmu, tanpa, uh, mendapat ilmu tanpa menggunakan uh, menggunakan perantara pembelajaran. Ini adalah satu perkara yang cukup-cukup berbahaya. Tapi itulah sedih saya. Sangat-sangat sedih. Sangat-sangat sedih. Tak sub mana nampak lah tak sup dengan diri sendiri sampai pakai baju pun baju gambar sendiri ya eh. ha. dia tak kisah sangat tapi am pakai baju gambar sendiri tak ada masalah sangat orang politik pun buat benda yang sama baju pakai buat gambar sendiri tak ada masalah pun tapi cuma dia punya kempen-kempen tu nampak berturutan kempen untuk dia nak naik dia kita tahu kalau hang nak buat hang nak buat apa dia personal branding hang buatlah personal branding yang betul eh masalahnya hang buat personal branding tak betul eh hang buat dengan cara hang tak malu lepas tu hang buat cara yang salah apabila hang duk angkat diri hang sendiri macam tu akhirnya kesan kepada siapa kesan kepada nama-nama yang hang pikuk tu hari tu kita dah sebut dia kod nama orang lain yang ni dia pikuk pula kata-kata untuk guru ni aziz lah apa dia tok guru tok guru pondok lah akhirnya kesan kepada siapa kesan kepada tok guru tok guru ni kan kesan kepada tok guru ni ha itu dia kata kat, apa dia baboli kata baboli duk dengar kuliah dia <laughs> yang ni dia kata ai eh, baboli baba eh baba eh, sepanjang dia kata baba babae eh, baba eh, kalau dia, pi pergi rumah baba babae eh, baba eh tengah buka apa buka buka kuliah dia Ah, oh, buka buka CD kuliah dia. Buka dekat laptop. Kuliah dia. Lepas tu dia kata dekat baba, baba eh, baba eh tutup ah. Ha, dia kata baba eh tak mau tutup. Baba eh memang nak dengar dan baba eh ni memang sebelum pergi kuliah dia dengar dulu. Tapi kita dengar riwayat daripada siapa bang? Riwayat daripada si Ustaz Budak. Tu lah tu saya kata Ustaz Budak ni. Patutnya kita tak payah panggil dia sebab tu kita ni sahabat-sahabat. Kalau kita nak nak angkat orang yang baru nak mengaji, tak apalah. Tapi cumanya angkat tu biar betul-betul lah. Ini sampai budak yang tak mau nak mengaji. Dia sendiri telah mengiktirah bahawa dia tak mengaji. Dia sendiri mengiktiraf. Dia tak mengaji. Kemudian kita pula nak pergi angkat dia dengan cara apa? Dengan pi panggil dia pi ceramah sana. Pi panggil dia ceramah sini. Pihak Jabatan Agama dia buat bodoh saja. Saya dah saya rasa sampai dah masa untuk Jabatan Jabatan Agama. Untuk ambil tindakan kepada orang-orang yang menyalahgunakan agama dengan seperti ini. Patut buat sistem untuk orang seorang tu nak bagi kata dia ni ustaz ke dia ni tak ustaz untuk nak mengajar apa tata cara dia saya syok dengan kerajaan negeri Selangor dengan jabatan agama negeri Selangor dia buat dekat Jais kan Jais buat macam mana hang nak pi mengajar hang nak mengajar berkitab hang mesti ada tauliah nak ada tauliah hang mesti masuk uh, exam Exam tu pula lah ni ada syllabus. Zaman saya tak ada syllabus. Tapi zaman lah ni ada syllabus pula. Silibus tapi tak tahulah soalan dia macam mana. Saya tak tahu sebab saya tak ambil yang baru-baru ni saya tak ambil. Tapi cumanya yang yang lama punya tak ada silibus. Yang sekarang saya tengok dah ada silibus. Jadi bagus eh. So kena baca. Dia kena buat ujian. Dia pun ni reti ke tak reti. Jika tidak sampai ke sudah lah. Asal dia keluar pondok tu guru. Asal keluar pondok tu guru. Padahal dia mengaji apa pun tak tahu. Yang ni ni lagi jenuh. Dia sendiri kata dia tak mengaji. Macam mana nak jadi tok guru? Macam mana nak jadi Tok Guru? Duk mengajak sana, mengajak sini. Akhirnya bawa fitnah kepada agama. Yang duk buat apa? Goreng. Goreng. Sudah penat kita dengan ustaz-ustaz yang duk banyak goreng ni. Lagi-lagi goreng dengan terang-terang ni. Jenis tak malu duk angkat diri sendiri ni. Yang ni perkara yang berbahaya. So kita kena dah. Kita kena ambil tindakan atas bab ni eh. eh? Kena, kena buat ni. Kena buat ni. Ha? Kena buat. Tu dia, dia kata ni apa ni. Adam Hak ni kata, Ustaz Syahbudin perlu dites juga untuk hak untuk mengajak. Menegur orang atau meng-react orang. Jika lulus baru boleh react. Boleh tak ada masalah. Saya rela untuk nak masuk ujian. Saya dapat tauliah negeri Selangor. Negeri Selangor ada ujian bang. Saya ada tauliah negeri Selangor nak tengok tauliah aku. Ya, ya, ya. saya ada tauliah Alhamdulillah. Dan Alhamdulillah saya masih dalam amanah untuk menjaga tauliah berkenaan. Bila Tauliah saya adalah tauliah D2, tauliah D3. Kita ada empat D dalam tauliah. Kategori, empat kategori. D1 kita tak boleh mohon. D4 kita tak boleh mohon. D, kita boleh mohon D2 dengan D3. D2 adalah untuk mengajar Al-Quran. Saya ada tauliah untuk mengajar Al-Quran. Dan D3 adalah untuk mengajar berkitab. Saya ada tauliah berkenaan. Tahun 2013 sampai tahun 2020, saya sangat aktif mengajar di masjid dan surau. Di masjid dan surau sekitar Uh, uh, apa dia, Selangor lah. Di negeri Selangor lah. Sebab-sebab tauliah negeri Selangor. Bahkan di TV. Dari tahun 2013 sampai tahun 2020. Di TV hampir setiap hari. Hampir setiap hari pula. Hampir setiap minggu. Hari Jumaat. Di TV Al-Hijrah. Anda nak tengok rakaman-rakaman itu masih ada kat YouTube. Banyak. Bukan saya terbitkan. Di TV Al-Hijrah sendiri terbitkan. Rakaman-rakaman berkenaan. Segmen Sirah Nabi. Setiap hari Jumaat pagi. Setiap hari Jumaat pagi. Segmen saya di situ. Saya tak ada masalah kena test. Bahkan saya masuk Azhar pun dah kena test lah. Kita dah masuk dah Azhar lah. Dan masuk Azhar pun kena test juga. Kita masalah kita sekarang ni adalah orang yang dia kata dia mengaji. Dia kata dia mengaji. Tapi bukti dia mengaji pun tak ada. Bukti dia mengaji pun tak ada. Satu. Lepas tu handuk pi bawa satu kenyataan. Kenyataan yang merapu, merepek, meraban. Ini yang patut kita Pastikan. Tak boleh kita biarkan orang-orang macam ni. Tak boleh kita biarkan orang macam ni. Yeah. Ustaz donat. Tak payah duduk dengar lah Ustaz Budak ni. Dia suka Donat. Ustaz Donat tak boleh pakai. Apa tu Donat? Saya tak tahu. Jabatan Agama ditugaskan untuk tidak bertugas tak? Saya yakin Jabatan Agama bertugas. Cumanya saya saya harap. Oh tu dia. Best pack pun kena tolak saya sangat berharap mereka ambil tindakan benda macam ni. Supaya tak berlarutan lah. Tak berlarutan lah. Kalau berlarutan jenuh kita ni. Ha, ni, Taufik Syari kata apa? Sebenarnya yang menegur itu ada baiknya. Tapi jika menyerang dan ingin menjatuhkan satu kumpulan itu yang jadi masalah tidak semua rakyat Kelantan menerima Ustaz Budak. Ah ha, baguslah. Kalau tak tak apa tak ikut Ustaz Budak memang baguslah. Ini masalah lah kita ni sahabat-sahabat. Kita nak kena buat betul-betul. Bila kita kata us kita tentang Ustaz Budak, kita jelas dalam bab ni. Kita tentang apa? Sekarang ni isu dia kita terpaksa sebut individu ini bermasalah. Dia ni bila sampai tahap nak kata individu ini bermasalah, ni tahap berat loh. Ni tahap berat bahkan sampai kata nak tahzir-tahzir ni nak suruh orang jauhkan daripada ustaz ni. Saya bagi disclaimer bahawa video-video react saya bukan nak suruh orang lari daripada ustaz tu, tidak. Kecuali ada beberapa video yang memang saya buat untuk orang lari daripada ustaz tu. Antaranya adalah ustaz budak ni. Antaranya Ustaz Budak ni. Ustaz Budak ni, dia ni memang tahap kita kena suruh lari sungguh daripada manusia tu. Yang mana Ustaz-Ustaz lain ni, kesilapan mereka ni mungkin pada hujung kuliah ataupun awal kuliah ataupun benda yang diorang tak study. Tapi banyak mungkin ada satu dua uh, satu dua je kesilapan yang betul itu banyak. Saya boleh sebut di sini Ustaz-Ustaz Kazim yang saya duk react. Ustaz Kazim yang saya duk react. Bahkan Ustaz Muhaizat tu pun. Ustaz Muhaizat tu yang saya saya rasa paling banyak saya react Ustaz Muhaizat lah. Tapi Ustaz Muhaizat tu pun kalau orang kata dia bukan ustaz, saya tak setuju. Saya setuju dia ni memang ustaz. Cuma kesalahan dan kesilapan yang dia lakukan tu perlu ditegur. Perlu ditegur. Itu saja. Tetapi tidaklah sampai, kalau saya lah, tidaklah sampai tahap saya suruh orang larikan diri langsung dengan Ustaz Muhazad ni. Sebab dia ni memang ada background pengajian. Dia ni memang orang mengaji. Tetapi masalah si Ustaz bodoh ni, dia sendiri mengiktirah bahawa dia tak mengaji tapi dia dapat ilmu. Ini budak-budak buat kerja ni. Tapi saya rasa budak-budak pun tak berani nak buat macam ni lah. Malu lah. Malu sebab tu saya kata tadi. Fa'in lam tastahi fasna' masyidda. Kalau hang tak kalau hang tak malu buat apa benda yang hang suka. Saya sebut pasal Ustaz Ja' tu tadi ya. Eh? Saya sebut pasal Ustaz Ja' tadi. Ha, Ustaz Muhaizat. Kalau saya lah. Kalau saya, saya terkata Ustaz Muhaizat. Dia tak sama macam isu. Saya memang buat kritikan kepada Ustaz Muhaizat. Tapi tak sama. Tak setaraf dia dengan Ustaz Budak ni. Ada isu penyimpang. Saya suka react Ustaz Muhaizat sebab apa? Sebab Ustaz Muhaizat ni walaupun dia sebut merapu-merapu. Tapi ada dalam kitab. <laughs> ha, sebab dia dia punya mazhab mazhab asal ada kitab ataupun ataupun asal ada tok guru cakap ha, macam tu ha, dia asal riwayat dah Riwayat saja dia. Jadi saya best dengan dia ni sebab saya boleh buat kajian dan buat semakan. Sebab bila dia dia sebut satu kenyataan yang benda tu ada dalam kitab ataupun benda tu ada ulama sebut, kita senang nak pergi cari. So, kalau ulama ni sebut, mesti ulama lain juga sebut. Sebut. Kalau ulama lain tak sebut, ah oh, ini ada satu masalah yang besar. Ha, tapi kalau dia ni sebut, orang lain pun sebut, ah ha, itu kita boleh bincang. Kalau dia kata ada dalam kitab. Oh dalam kitab. So kita boleh pergi rujuk kitab tu. Kita boleh buat semakkan kitab tu. Kita boleh buat kritikan kepada kitab-kitab tu. Cantik. Tapi masalahnya. Yang ni seorang mangkuk hayun ni. Dia ni lain sikit. Dia ni tak rujuk kitab. Dia kata dia dapat ilmu tanpa kitab. Bahkan dia kata dalam video yang saya tunjuk tadi. Dia kita bagi hujah dekat dia. Dia boleh tahu dah hujah kita kemudian. Memang tak padu lagi kah? Tak boleh masuk geng dis, dengan geng DC dengan Marvel lagi lah. Kira <laughs> hebat tau. Hebat gila tu. Oh tu bahaya tau. Bahaya tu. Sebab tu kita kena hati-hati dengan benda macam ni. Ha ni. Krul kata apa? Dia macam tengah tubuhkan kak. Ha dia satu macam... Macam kelompok kumpulan eh, kak ni. Ajaran sesat. <laughs> Mana taknya yang dengar ceramah merapu dia depan-depan saya sambut. Allah. Yang tu saya sebab apa tahzir disebutkan. Isu dia kita nak jaga yang jenis sebut Allah ni lah. Isu dia kita nak jaga orang yang macam ni. Kadang dengar budak-budak lah apa semua. Kita ni risau. Generasi-generasi ni. Kadang-kadang orang pihak hantar kat pondok ni bahasa apa? Duit tak ada bang. Duit tak ada. Orang pihak hantar pondok. Sebab pondok basicnya adalah hak umum masyarakat. Jadi kita tak adalah nak minta duit banyak sangat. Jadi kita pi kuliah-kuliah sana kita mintaklah derma, mintaklah infak kepada orang ramai untuk membantu pondok. Itu basic biasalah siapa setuju tak setuju biar pergi hangpa. Tapi cuma itulah keadaan pondok yang ada. Jadi siapa nak main mengaji, main mengaji. Asal minat nak main mengaji saja. Hang daripada dulu ambil UPSR ke, tak ambil UPSR ke, ada PT3 ke, tak ada SPM ke, tak kira. Siapa nak main mengaji, main mengaji. Itu sistem. Kebanyakan pondok lah. Bukan semua. Ada sebagian pondok, dia ada ujian dulu dan dia ada tapisan. Tapi biasanya macam tu. Orang pi ni pun memang niat bagus lah nak pergi hantar moga-moga anak aku bagus. Dan ada sebahagian orang. Dia pergi hantar anak dia masuk pondok. Sebab anak dia ni memang mangkuk. Sebelum ni memang nakal sungguh. Honak. Orang-orang oh, kata. Oh, kata. Honak sungguh. Nakal sungguh. Jadi... Tak tahu nak pergi hantar. Hantar sekolah tu tak boleh. Hantar sekolah ni tak boleh. Hmm, tak apalah hantar pondok lah. Paling-paling dia boleh baca Quran. Dia boleh hafal Quran. Cukup lah. Ha. Tapi kalaulah dia. Seolah-olah macam pondok tu adalah tempat pemulihan akhlak. Padahal tidak. Tapi cumanya seolah-olah macam tu. Lalu dia pergi hantar macam tu. Macam-macam. Macam-macam background orang hantar ke situ. Tapi kalau pondok sendiri. Pondok ni saya khusus yang eh, kepada pondok syukriah. Kalau pondok ni sendiri bermasalah. Pondok ni dah masalah. Jadi macam mana keadaan budak-budak tu? Tu yang duk Pilihan juga. Allah. Padahal kawan dia kata, aku ni paling bagus. Allah. Aduh. Ingat baca ya? <laughs> ingat berjanji ke? Ya? ingat baca berjanji ke? Baca berjanji boleh lah. Allah. Abtadi'ul imla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Allah. boleh lah. Ini bukan berjanji. Ini tak boleh. Satu tu. Massive propaganda sebut kata tu. Siap boleh buka pondok tu yang tak boleh brain tu. No. Ha ah, itulah saya pun sama jugaklah. Bila dia buka bukan takat buka bang. Saya tengok banyak program dia, dia jemput ustaz-ustaz tok guru pondok. Saya tak kenal sangat. Saya minta maaf tok guru pondok tok guru pondok saya tak kenal sangat. Tapi dia jemput ustaz-ustaz tu main makan kat tempat dia. Jadi dia gunakan tu untuk mempromosikan dia punya pondok, mempromosikan diri dia. Yang ni yang bermasalah. Dulu dia duduk ngepet tau, ngepet. Nak tahu bahasa Melayu ke sebuah apa? Duduk, duduk rapat lah kan. Induk sebut ngepet. <kamu> kan? Duduk sungguh dengan Ustaz Muhaizat. Ha, saya ingat siapa yang duduk pergi nasihat dekat ni. Dia kata bahaya kepada Ustaz Muhaizat sebab geng dia adalah Ustaz Budok ni. Ha, sebab Ustaz Budok ni memang cukup-cukup bahaya. ZMD, Ustaz Budak dah tak boleh pakai gelaran tu lagi sepatutnya. Dia kena gelaran Ustaz Tua, cabul budak-budak. <laughs> cabul tu saya tak tahu. Setahu saya tak ada yang disabitkan lagi. Tak ada yang disabit. Kalau dia disabitkan, kalau disabitkan, tak disabitkan lagi. Sekarang baru uh, dibuka uh, kertas siasatan, saya tak pastilah. Tapi cumanya belum disabitkan. Kalau disabitkan, kita kena gesa sungguh-sungguh. Kita kena gesa sungguh-sungguh, ingat ni ni janji kita sama-sama Kita kena gesa sungguh-sungguh pihak kerajaan negeri untuk tutup madrasah dia. Sebab madrasah dia bukan separate issue. orang adalah uh, apa dia memang berkait langsung kepada ustaz budak tu. Paling-paling kurang pun adalah dibuang dia daripada madrasah berkenaan, daripada madrasah syukriya, pondok dia tu, dibuang dia daripada situ, diganti dengan pengurusan-pengurusan yang lain. Sebab akhirnya dia akan merosakkan agama. Dia akan menampakkan agama teruk. Kita belum, kita jarang lah, bukan belum, tapi jarang lah kita dengar pasal isu uh, ustaz cabul budak-budak. Tapi bukan tak ada, ada pun yang rogol pun ada. Tapi yang kita jarang tengok ni, yang ajaib ni apa dia? Ustaz yang didakwa cabul budak, tetapi masih famous lagi. Masih lagi berleluasa ni. Ah, yang ni, yang ni yang kita pelik ni. Yang ni kita pelik dengan negara kita ni. Kita pelik sangatlah. Ah, tapi itu yang berlaku. Ini bukan pelik kepada uh, pentadbiran kerajaan, bukan. Tetapi ini yang kita pelik ni pada keadaan orang tak malu ni. Tapi mungkin ini juga antara kesan daripada kempen... Um, malu apa malu apa bosku ha malu apa bosku malu apa bosku hang dah ada kesalahan hang dah ada kesilapan hang sudah ada perkara buruk yang tengah dikaji dan mungkin hang pun tengah hang memang bersalah tapi hang kata apa malu apa bosku macam itulah keadaan kita yang ini, ini hati-hati sahabat-sahabat ni nanti masalah besar nanti akan datang dekat kita ni ya ya saya nak baca komen ni apa dia sebut ni Ustaz budak tak kena mengena dengan geng semleh orang atau ISIS. Betul, saya setuju. Harap kita tegur ustaz, ustaz budak tu aja melihat lek tu dobat betul, betul, betul betul. Tak ada kaitan dengan ISIS. tak ada kaitan ni eh. Tak ada kaitan dia dia tak sampai tak tu. Dia ada orang salah dia bab merapu, merepek, meraban, merosakkan agama dalam bahagian tu. So, bahagian tu sajalah kita sebut eh. Jangan jangan blok. Tantang Jabatan Agama ke kalau di Selangor mungkin lama dah usah-usah merapu putu kena tengah. Saya setuju daripada sudut Selangor tu. Selangor ni Alhamdulillah hadha min fadhi rabbina. Kalau ada masalah-masalah macam ni biasa dia cepat lah. Jarang lah kita dengar ustaz-ustaz ni merapu tiba-tiba tak ada tindakan apa tindakan lambat ataupun ustaz-ustaz ni berbahaya dia keluarkan kenyataan berbahaya pihak Jabatan Mufti buat dek je. Sangat jarang lah sangat jarang banyak kes yang kita dah sebut, kita boleh senaraikan kes-kes berkenaan pihak Jabatan Agama Selangor ambil tindakan. Pun begitu saya sebut sekali lagi, bukan Jabatan Agama Kelantan tak ambil tindakan. Cuma kita nak kata bahawa kita bimbang. Ini kebimbangan kita ni. Kebimbangan kita disebabkan dia ni mengajak kat Kelantan. Pondok dia kat mana? Pondok dia Kelantan juga tak? Pondok dia, Madrasah Syukriah. Madrasah Syukriah. Asal Kelantan juga ni. Madrasah Syukriah ni. Madrasah Syukriah Kelantan. Madrasah Syukriah Kampung Paloh Rawa Kelantan. Ha, Kampung Paloh Rawa Kelantan Malaysia. Ha, yang ni. Ha, itu pun duduk Kelantan. Dia duduk kat Kelantan. Tapi dia tiap hari buat upload dekat YouTube. Buat upload dekat Facebook. Sehingga kita semua dengar benda tu. Dan benda yang didengar tu adalah benda yang berbahaya kepada umat. Tiba-tiba jabatan agama tempat berkenaan dia tak ambil apa-apa tindakan. Ha, ataupun, kita, apa, ataupun yang lebih jelas adalah kita tak nampak dia buat apa-apa tindakan. Sedangkan yang kita nampak apa? kita Yang kita nampak dia buat masalah ni. Dia klaim macam-macam saya saya risau. Saya risau nanti tok tok guru kita ni. Saya buat kritikan reaction, saya buat video reaction. Tapi saya tidak mahu untuk menjatuhkan maruah siapa-siapa. Dan kritikan kita memang khusus khusus kepada kenyataan. Kadang-kadang tok tok guru pun bila ada kritikan bila ada uh, apa dia kenyataan mereka yang saya rasa perlu dikritik, saya kritik tak ada masalah. Tapi tidak sedikit pun tujuannya untuk menjatuhkan maruah-maruah Tok Guru. Sebab mereka mempunyai kelebihan-kelebihan yang cukup banyak. Yang kita nak banding dengan dia cukup jauh. Tetapi apa yang dibuat oleh Ustaz Budok ni, dia sudah jauh daripada ilmu. Dan dia menjatuhkan Tok Guru-Tok Guru, Guru tu dengan gaya yang cukup berbahaya. Sebab dia orang, dia claim Tok Guru tu kata dia sekian-sekian. Dia claim Tok Guru tu iktiraf dia sekian-sekian. Sedangkan tak patut bagi Tok Guru akan iktiraf dia ni. Apa bodoh sangat Tok Guru akan iktiraf dia? Tak bodoh. Melainkan dakwaan ini adalah dakwaan yang bersifat pembohongan. Sifat pembohongan. Kalau tak sifat pembohongan, sifat apa lagi? Ha, tapi itulah yang kita duk nampak yang berlaku dalam masyarakat kita. Dibiarkan orang seperti ini untuk... Untuk nak menambah peningkan lagi kita ni. Kat sini. Betul tak? Itu yang berbahaya. Tapi itulah yang berlaku. Sahabat kita ni sebut apa? Uh, Terusika. Terusika kata, maka janganlah kamu... Ni, ni, ni. ni. Ha. Dia masukkan ayat Quran dekat sini. Terusika masukkan surah... An-Najmu ayat 32. Janganlah kamu memuji-muji diri kamu bahawa kamu suci bersih dari dosa. Dialah sahaja yang lebih mengetahui akan orang-orang yang bertakwa. Surah An-Najm ayat 32. Allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa illallah. Apa eh ya? ayat tu? Jangan selupa pula ayat tu. Surah An-Najm uh... surah An-Najm ayat 32. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة وهو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى فلا تزكوا أنفسكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى Janganlah kamu duk mencuci nyucikan diri kamu. doa asal akulah paling bagus. Akulah yang paling suci sekali. Sesungguhnya Allah tahu siapa yang paling bertakwa. Jom saya nak picek surah an najm ayat 32. Saya nak picek tafsir ulama kita apa. Kita picek kitab-kitab ulama sebut apa berkaitan tentang uh, hal ni. Ya, eh. Kita pergi cek kitab-kitab para ulama kita. Pada kitab tafsir. Kitab tafsir. Hmm, 32. Kitab tafsir para ulama kita. Dia sebut apa berkaitan tentang hal ini. Ha, ini dia. Dalam tafsir jalan lain. Yang disebutkan di situ. لا تمدحون على سبيل الإعجاب. في بطون أمهاتكم فلا ت... فلا تزكوا أنفسكم فلا تزكوا أنفسكم لم تفسر جلالين نكتة قلت... لا تمدحوها على سبيل الإعجاب أما على سبيل الاعتراف بالنعمة فحسنه هو أعلم إيه عالم بمن اتقاه. جان كامو مموجي موجي مموجي موجي diri كامو جان مموجي موجي Uh, uh, nenek moyang kamu ala sabilil i'jab dengan tujuan supaya rasa takjub orang, rasa hebat orang. Amma ala sabilil i'tiraf daripada sudut pengiktirafan. Kalau dia kata okey, mak saya ni telah mendapat pengiktirafan daripada sekian-sekian orang. Ha, kalau contoh, kalau asal memang pengiktirafan tu memang pengiktirafan tu sungguh. Pengiktirafan itu sungguh i'tiraf bi ni'mah iktiraf dengan nikmat tapi dengan cara apa husni huwa a'lam Allah taala lebih mengetahui kerana itulah yang Allah taala itu eh alimu bimanit manittaqah kerana Allah taala lah yang paling mengetahui tentang orang yang bertakwa wallahu a'lam tafsir al-muyassar tafsir muyassar kat sini dia sebut huwa a'lamu bi ahwalikum hina khalaqa abaikum adam min turab wa hina antum ajinnat ajinnatun fi butuni fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum fatumaddihuha wa tasifuha bittaqwa jangan kamu duk menyucikan diri kamu sehingga kamu menjadikan memuji-muji sehingga nak mengatakan kamu ni adalah orang yang paling suci dan bertakwa wa a'labu mimman ittaqa anqa aqabahu fajtanib ma'asihi min ibadihi dialah Allah Taala yang paling tahu tentang orang yang bertakwa dan dan kesannya dan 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 balasannya maka jauhilah kamu daripada me bermaksiat melakukan maksiat melakukan keingkaran jangan kamu buat keingkaran kepada Allah taala ini antara yang disebutkan oleh para ulama kita eh <tuh> uh, tu Ustaz budak ke yang ditahan siasatan pihak berkuasa kes cabul budak? Ya betul dia lah. Dia lah yang ditahan bukan bukan diam-diam lagi eh. Saya tunjuk eh, kes cabul eh. Kes cabul ustaz. Ha ah, no. cabul ustaz. Kita tengok eh. Ha ah, ni, kita tengok ni. Saya tunjuk eh. Kes cabul ustaz. Nampak ni. Ustaz budak didakwa lagi. Ustaz budak didakwa lagi kes cabul. Ini tahun uh, 2021 bulan 8. Eh 11 ah ha, 11 Ogos 2021. Ah ha, yang ni Ustaz Budak di ni Pasir Mas seorang pengurus madrasah yang dikenali sebagai Ustaz Budak saya bacalah yang ni. Ah ha, disebut ini Pasir Mas seorang pengurus madrasah yang dikenali sebagai Ustaz Budak didakwa didakwa lagi uh, disabitkan eh. Didak atas tuduhan kanak-kanak ki berusia 13 tahun di kampung Sat Tengah Tanah Merah Kelate bah 3 Ogos lalu tertuduh Syamsul Zaman Sukri tu Sukriah tu 33 tahun ha 33 tahun tahun lepas tahun ni 34 bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan ketika pertuduhan dibacakan ha, so yang tu so dia belum sabitkan yang ni kes yang pertama kita tengok lagi Okay. ini 11 Ogos juga ni. Ha ni, gambar ni kena ni, biasalah tu. Lagi kes cabul. Ha, uh, budak direman lagi kes cabul. Okey, kita tengok direman lagi. 6 Ogos pula. Jap. Hello, hai. Ni ni apa ni? TikTok. Ustaz budak dia dakwa lagi. Ha, ini tak ada. Kita kena ambil daripada akhbar yang boleh dipercayai saja ni. Akhbar kalau TikTok-TikTok tak TikTok, boleh pakai. Ha ni. Kota Baru. Seorang. Oh, minta maaf lah kalau iklan-iklan ni saya. Saya tak tahu nak tutup iklan ni macam mana ni. Oh macam ni kot. Ha okay, boleh. Kota Baru. Seorang pendak. Yang lebih dikenali sebagai Ustaz Budak Direman selama enam hari bermula hari ini bagi membantu siasatan berhubung kes cabul dan melakukan amang seksual terhadap seorang remaja lelaki pada selasa lalu. Perintah reman sehingga rabu dikeluarkan. Tunggu-tunggu tung, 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 macam-macam lah. Mangsa berdasarkan laporan suspek dipercayai mencabut dan melakukan amang seksual terhadapnya di sebuah rumah di Tanah Merah kira-kira 8 pagi selasa lalu. Mangsa dipercayai telah diminta mengurut badan suspek di ruang tamu rumah sebelum mengajak remaja berkenaan masuk ke dalam bilik kerana bimbang orang lain melihat perbuatan itu. Menurut Syafi'in, mangsa dikejutkan dengan perbuatan itu telah meminta diri untuk ke bilik air sebelum suspek turut keluar dari bilik berkenan. Ujarnya suspek kini ditahan. Oh. Sebelum ini, Ustaz Budak pernah didakwa atas 12 pertuduhan cabul pelajar. Bekas pelajar di pondoknya dan seorang ahli perniagaan yang kesemua mangsanya adalah lelaki. Tapi sahabat-sahabat, saya nak ingatkan sahabat-sahabat semua, yang ini adalah isu yang belum disabitkan kesalahan dia. Yang ini, dia baru didakwa. Saya senang je macam ni. Selagi mana orang, tak, orang tu tak disabitkan kesalahan, maka dia tak bersalah. Jadi kalau nak kata uh, isu dia uh, cabul, kita kata belum cabul lagi lah. Tapi saya kata baik hampir pening uruskan kes cabul hampir dulu. Ha, kes cabul tu biar pening yang tu dulu. Tak payah nak pergi mengajak lah kat masyarakat. Pening lah, pening kita. Pening kita, hein? pening kita. Selagi mana dia tak disabitkan, kita kata tak ada masalah lah. Kalau dia dah sabit, kita tak boleh nak buat apa, -apa lah kan. Uh, tapi kalau dia tak sabit, belum disabitkan, kita jangan kata orang tu bersalah lagi. Uh, tu macam tu. tu Mesej propaganda sebut. Not guilty, betul mi? Malah sebut. Eh? Not guilty until proven. Betul mi? Ha, uh, tu. Tidak bersalah sehinggalah dibuktikan dia bersalah. Uh, so kita anggap macam tu lah eh. Uh, cuma kita boleh kata hampir settlekan kes hang tu dulu. Case uh, kes tu memang jenis jen jenuh lah eh. Jenuh. Ha, tapi ini ini berbahaya. Ini mengaibkan. Ha, ini mengaibkan. Sahabat-sahabat, saya nak ingatkan sahabat-sahabat semua yang ada di sini untuk kita uh, apa dia melihat pada perkara ini dengan dengan lebih uh, lebih tepat ataupun lebih terang. Iaitu ia bukan sekadar isu ada orang yang mengaku Ustaz. Lalu dia pun pergi duduk berceramah tanpa tauliah. Dia bukan sekadar isu itu. Isu kita lebih berat daripada ni sahabat-sahabat. Isunya adalah ada seorang yang menggunakan gelaran ustaz, dia mahu mengangkat dirinya. Bahkan saya agak setuju dengan apa yang sahabat kita sebut tadi berkaitan tentang dia cuba untuk cipta satu apa mim, kak bunyi kak. Lah. Kak. Eh, bunyi macam mana? Ah, kau, ah satu kau, satu kumpulan ajaran sesat, <laughs> satu kumpulan yang cukup berbahaya. Kumpulan ini akhirnya dia akan pergi ke pertangsu. Yang mana kumpulan ini kita sudah nampak dah dia. Hari ini kita dah nampak dah. Tapi sepatutnya yang kita lakukan pada hari ini ialah kita bantras dia. Cuma yang berlaku adalah kita tak menteras dia. Kita tak biak dia. Ya, kita duduk biak dia. Ha, itu bahaya. Itu bahaya. Itu bahaya. Bahaya sungguh-sungguh. Jadi kita kena hati-hati kita nak kena ingat ke orang. Sebab inilah gaya dia. Gaya duk angkat diri sendiri. Akhirnya kata Allah Ta'ala lantik aku. Sebab apa? Sebab dia dapat tadi. Dia dapat ilmu daripada Allah dah. Betul tak? Betul tak? Setuju tak? Setuju tak? Cuba-cuba bagi tahu kat saya. Cuba komen. Setuju tak kalau saya kata dia kata tadi dia kata dia dapat ilmu tanpa belajar. Jadi dia nak mengatakan bahu dia dapat ilmu daripada Allah. Setuju atau tak? Cuba komen, setuju atau tak? Setuju ataupun tak. Dia kata dia dapat ilmu dari dia dapat ilmu tanpa belajar. Maksudnya dia dapat ilmu daripada Allah. Nak takwil macam mana lagi? Awak nak takwil macam mana? Kita nak bersangka baik dekat dia kan ni. Kita nak kita nak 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 takwil macam mana? Kita nak pi kata eh dak dia ni bukan kata dia dapat ilmu daripada Allah. Dia ni dia dapat ilmu daripada guru alam ke? Tak boleh takrif macam tu. Tak boleh kita nak takwil macam tu. Tak kena takwil macam tu. Kan kalau kata nak qiyas, semua al-fariq. Tapi tak dalam bab ni. Tapi macam tu keadaan dia. Jadi dia kata dia dapat ilmu tanpa belajar. Maksudnya dia dapat ilmu terus daripada Allah. Sagi bahaya dia. Dia akan kata bahawa Allah kata. Sebelum ni dia ada ada bukti dah. Dia kata Nabi kata. Dia kata ni saya nak tarik. Dan dia tak pernah nafikan isu ni. Dia kata Nabi sedih. Benda yang paling Nabi sedih ialah. Tak dapat jumpa dengan Imam Ghazali. Tak dapat jumpa dengan Imam Ghazali. Dia dapat ilmu tu daripada mana? Mana kitab yang sebut yang Nabi sedih dia tak jumpa Imam Ghazali. Benda yang paling sedih. Sahabat-sahabat tanya Nabi pasal apa Nabi sedih? Nabi kata benda yang aku paling sedih adalah sebab aku tak jumpa dengan Imam Ghazali. Dia dapat daripada mana? Mana kitab para ulama' yang sebut? <Sidak> Macam Gus Am Sudin pun ada. Gus Samsudin pun tak payah Gus. Itu pun sama juga. Kan? Pergi duk buh nama Gus pada tak Gus pun. Nampak tak? Dia dapat daripada mana? Dia dapat daripada kitab ulama' hadis? Tak ada satu pun ulama' hadis sebut. Dia dapat daripada ilmu ulama'-ulama' fiqh? Tak ada satu kitab fiqh pun sebut. Daripada ilmu tasawuf, tak ada seorang ulama tasawuf pun sebut. Daripada sufi, satu orang sufi pun sebut. Tak ada sebut. Orang tarikat mana pun tak ada sebut. Tapi dia ambil daripada mana? Tak ada lain, tak ada bukan. Dia akan kata dia ambil daripada Tuhan. Yang kita kata bukan ambil daripada Tuhan, ambil daripada setan. Tak ada lain dah. Kita tak boleh dah pusing mana dah. Kita tak boleh pusing dah bisnes guru pun ada kak ni contoh jijan 6 phd ya oh, yang tu tak <laughs> ya selak tirai yang yang, yang best tu si muhaizat sebut berkaitan tentang selak tirai tu oh, dia pening tak tahu apa selak tirai ulama uh, maksud ni wali-wali kan eh, dia kata wali-wali selak tirai tanya yang tu selak tirai yang tu lagi to, lagi rendah martabat daripada daripada abang kita ni si apa dia syamsul zaman ni usat bodoh ni Ustaz budak ni tak payah semak selak tirai. Tak payah selak tirai. Dia dah boleh dah. Dapat ilmu terus. Gila tak gila yang ni. Ini kenyataan baru bang. Ini bukan kenyataan lama. Kenyataan daripada dia ni kenyataan baru. Kita nak buat apa? Kita nak buat dek lah. Sampai bila kita nak buat dek? Tu nak apa dia sahabat kita Nurul Aribah. Kata nak buat kuih pun kena belajar. Nak buat kuih pun kena belajar. Nak buat kereta lagi lah kena belajar. Ni agama ni. Ulama-ulama kita sebut saja. Ni tengok ni. Dalam kitab ni. dalam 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 Syama'il Muhammadiyah. Belakang sekali Syama'il Muhammadiyah. Belakang sekali. Belakang sekali. Imam Tirmizi daripada Muhammad bin Ali daripada Nadar bin Shumail daripada Ibn Aun daripada Ibn Sirin Ibn Sirin kata Hadzal hadithu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum Hadis ini adalah agama ad-din agama yang hang bawa daripada nabi tu yang hang sandak kat nabi tu itu adalah agama fanzuru amman Tengoklah daripada siapa. Amman ta'khuduna dinakum. Tengoklah daripada siapa yang awak ambil tu. Nampak tak? Ha, baru dapat buku ni semalam kan. Eh? Terus ikut. Ha, terbaik, terbaik. Siapa yang tak dapat lagi boleh beli ya. Eh? Dekat Shopee dia, kat Azadah ataupun WhatsApp pejabat saya. Tapi gila tak gila betul macam tu lah. Gila tak gila sasau. <laughs> Ahmad Zaki Zakaria sebut. Ha, itulah tu tu tu. Yang geram saya geram tu Hazek. Dia claim almarhum Tok Guru ni Aziz pun endorse dia lebih alim. Yang tu saya geram sungguh lah. Kita ni Tok Guru ni Aziz ni dah cukup mulia. Lepas tu ada satu kekecewaan saya iaitu Tok Guru ni Aziz ni dia punya legasi tu tak padu. Nampak waktu dia hidup tu padu elok lah. Tapi bila dia dah meninggal dia tu tak nampak legasi Tok Guru tu padu lah. Tak nampak Anak murid, dia, uh, anak murid dia anak murid -anak dia anak-anak uh, dia begitu mengangkat tok guru ataupun seumpama tok guru dan dan sebagainya kita tak tahulah apa yang mereka lakukan moga-moga ada kebaikan tapi nak kata tok guru ni kira bagus sungguh lah. bagus sungguh lah. ada orang tak suka dia ada orang suka dia tapi orang tak petikai bahawa dia daripada sudut bagus dia dia bagus Cuma kalau Nabi kata Tok Guru lebih, halim, uh, lebih kurang alim daripada Ustaz Budak ni. Dah tu kata waktu umur 12 tahun tu. Aduh. Hai. Tak ada lain melainkan dia nak naik angkat diri sendiri. Sebab tu saya kata tadi tu. Fa'ilam tastahi fasna' masyidda. Kalau han tak malu, han buatlah apa yang han suka. Kalau han tak malu, han buatlah apa yang han suka. Dan ini yang dilakukan oleh ustaz kita ni. Aduh. Hai, tak malu cukup lah. Wallahu ta'ala a'lamu bis sabab. Tua Tu lah tadi. Iman kata, tolak jadi imam pun dikira lebih hebat. Aduh. Aduh macam-macam lah sahabat-sahabat. Saya nasihatkan diri saya dan juga sahabat-sahabat yang lain. Moga-moga kita memberikan perhatian kepada masyarakat kita ni. Saya nasihatkan diri saya kepada sahabat-sahabat yang lain. Untuk kita memperkasakan diri kita dengan ilmu. Jangan kita ikut macam Ustaz Budok ni. Dan Ustaz Budok ni patutnya dicopot <laughs> dengan tidak hormat perkataan Ustaz di situ. Sebab satu dia tidak ada kelayakan sebagai seorang ustaz. Dia kalaupun dia ada kelayakan sijil maksudnya daripada sudut seorang ustaz. Kelayakan itu juga boleh dibuang daripada dia. Disebabkan apa? Disebabkan ketidaklayakan dia di dalam hal ini. Sehingga dia memberikan fitnah kepada orang lain. Sahabat-sahabat, moga-moga Allah Ta'ala ampunkan dosa kita juga. Allah Ta'ala berikan kebaikan kepada kita. Allah Ta'ala berikan kebaikan kepada masyarakat kita. Sahabat-sahabat, insyaAllah sekejap lagi saya akan live sekejap dalam setengah jam tapi dalam live yang lain insyaallah terima kasih banyak subhanallahu wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wasallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh